Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kali ini kita nak jawab soalan-soalan yang berada pada muka surat 90 Soalan pertama 3.45 darab 100 Jika kita darabkan dengan nombor 10 101 ribu Kita cuma gerakkan titik perpuluhan yang berada pada nombor yang satu lagi Okey, jadi di sini 3.45 Kamu jangan tulis titik perpuluhan dulu tapi titiknya ada berada di antara tiga dan empat. Dan di sini ada dua tempat puluhan. Titik puluhan ini akan bergerak satu, dua ke kanan. Jadi, di lebih tepat lagi, cikgu tulis adalah tiga ratus empat puluh lima tanpa ada titik. Okey. Jadi, asalnya ada titik belakang ni perpuluhan kosong sama saja dengan tiga ratus empat puluh lima. Seterusnya soalan uh, dua bundarkan, okay, bundarkan nombor ini kepada dua tempat perpuluhan. Bagaimana kita nak bundarkan pada tu tempat perpuluhan? Selepas titik ini titik perpuluhan pertama, ini perpuluhan kedua dan ini yang ketiga. Jadi kalau dia nak kepada dua tempat perpuluhan, kamu gariskan nombor yang berada nombor kedua selepas titik perpuluhan. Nombor satu, nombor kedua. Dan kita tengok nombor yang ketiga, iaitu dalam kes ni, lapan. Iaitu jika nombor di belakang ini, lima atau enam atau tujuh atau lapan atau sembilan, kita tambahkan dekat satu, tambahkan satu kepada nombor yang kita garis tadi. Okay, dalam kes ini, kita terpaksa tambahkan, Bila tambah ni 1 tambah 9, akhirnya jadi 10. Jadi kosong di sini, akan naik 1 di sini dan tambahkan 1 tambah kosong, ialah 1 dan letak titik, dia akan jadi 82.1 kosong. 82.1 kosong sebab dia nak 2 tempat perpuluhan sahaja. Seterusnya, soalan nombor 3, 140.7 tolak 66.207 tambah 39.14. Jadi, kita akan buat sebahagian dulu iaitu tolakkan 140.7 kita tulis ni, 140.7 tolak dengan 66. Bagaimana nak tulis 66? Jadi, titik dulu kamu kena letak. Titik letak di sebaris dengan titik yang ada dekat atas. Jadi titik ini ada dua nombor sebelumnya Jadi dua nombor itu mestilah sah dengan puluh yang sebaris Yang betul-betul berada di bawah okay, Jadi yang ini mungkin kita boleh jarak-jarakkan sikit Kalau kamu menggunakan kertas kotak-kotak uh, yang okay, Jadi satu kotak satu nombor Jadi untuk tak mengelirukan okay, Jadi 66.2 07 letak mana? Kita letak dekat sini. Dia letak di belakang lagi. Satu kotak, satu nombor. Bagaimana nak tolak je tu? Jadi, nombor di atas itu kita boleh tambah tempat perpuluhan tu dengan meletakkan berapa kosong yang perlu. Lengkis ni sebab bawah ni ada namakan sebagai tiga tempat perpuluhan jadi atas pun kita akan jadikan sebagai tiga tempat perpuluhan dan kita mulai kita tolak kosong tak boleh tolak tujuh dan nak yang berkosong tak boleh jadi kosong yang ini pinjam daripada tujuh. Pinjam satu saja daripada tujuh. Tinggal sini enam. Dan kosong dah jadi sepuluh. Okey. Jadi kemudian kosong ini pinjam satu. Dia tinggal sembilan. Yang ini jadi sepuluh. Jadi sepuluh tolak tujuh ialah tiga. Sembilan tolak kosong ialah sembilan. Enam tolak dua ialah empat. Dan titik perpuluhan di sini. Kemudian kosong tolak enam tak boleh. Jadi kosong pinjam satu daripada empat tinggal tiga di sini jadi sepuluh. Jadi sepuluh tolak enam ialah empat. Dan tiga tolak enam tak boleh. Tiga belas tolak enam boleh. Tiga belas tolak enam ada berapa? Tujuh. Kalau kamu kurang pasti berapa macam mana nak kira lebih mudah? Tiga belas tolak enam kamu daripada enam kamu ambil sampai tiga belas. Bilang tiga belas. 7, jadi jangan mula dengan 6 Mula dengan nombor selepasnya Tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas. Jadi, jawapannya tujuh. Jadi, kita dapat tujuh puluh empat empat sembilan tiga. Itu baru sebahagian daripada kerja. Jadi, kita teruskan dengan uh, tambahkan dengan tiga puluh sembilan. Jadi, tujuh puluh empat tu cikgu tulis balik. Perpuluhan empat sembilan Tiga kita tambah dengan 39. Jadi titik perpuluhan pastikan di bawah titik perpuluhan yang sama. Dan kemudian sebelum titik perpuluhan tu ada dua nombor. Di sini ada 39 dan selepas titik perpuluhan ada dua nombor 14. Jadi untuk memudahkan cerita, kamu tambahkan saja kosong di belakang supaya jika yang atas ada tiga tempat perpuluhan, yang bawah pun jadikan sebagai tiga tempat perpuluhan. Dan kita tambah 3 tambah kosong ialah tiga sembilan tambah empat tiga belas naik tiga belas tiga naik satu tiga belas plus tiga naik satu dan kemudian satu tambah empat tambah satu ialah enam dan kemudian ada titik di sini kemudian empat tambah sembilan ialah tiga belas tiga naik satu dan satu tambah tujuh ialah lapan lapan tambah tiga ialah sebelas 11. jadi seratus tiga belas Perpuluhan enam Tiga Tiga Jadi kita boleh uji Kalau kamu ada di rumah Buat kerja ni Boleh uji Okey tapi maknanya uh, Cikgu sekolah Dia tak akan komplain Kalau kamu ada dalam kerja ni Kamu nak uji saja Kamu ambil kalkulator Mak ayah Ataupun Kakak Ataupun abang Dia kamu boleh uji Satu empat Perpuluhan tujuh Tolak enam puluh enam Perpuluhan Dua tujuh Tambah 39.14 Jadi kita dapat 113.633 Ada tak dia suruh bundarkan? Ha, tak ada Jadi kita biarkan jawapan Seperti yang kita dapat di sini Bagaimana kita nak menukar Nombor bercampur kepada Peratus Okey? Jadi, pertamanya kita boleh asingkan nombor ini. Kita tulis 9 tambah 9 tambah 1 per 2. Okey. Jadi, ini salah satu metod sahaja. Eh? Jadi, 9 kita akan darab dengan 100 dan 1 per 2 juga kita akan darab 100. Itu cara nak menukar kepada peratus. Jadi, 9 darab 100 peratus dan tambah 1 per 2 darab satu peratus juga. Jadi di sini akan jadi sembilan ratus. Dan di sini akan jadi satu per dua darab seratus. Iaitu kamu boleh potong dengan sifil lima puluh. Lima puluh seratus. Jadi uh, ataupun kalau kamu tak kurang pasti itu satu darab seratus adalah seratus. Kemudian seratus tu bahagi dua. Jadi seratus bahagi dua. Jadi sifil dua 2, 4, 6, 8, 10 Jadi dapat 5 jari Dapat 10 di sini Dan bila turun kosong 2 darab kosong Ialah kosong Okey, dan di sini akan dapat 50 Jadi jawapannya ialah 950 Peratus Okey Jadi 950 Peratus Soalan nombor 5 180% daripada 40 Berapakah nilainya? Okey Jika duit cikgu Ialah 180% daripada duit kamu Yang bernilai RM40 Berapakah duit cikgu? Okey Jadi kalau nilai di sini Lebih pada 100 Bermakna Nilai duit yang cikgu ada itu Melebihi daripada 40 So, macam mana kita dapatkan ni? Perkataan daripada itu membuatkan kita akan mendarab. Kita darabkan 180% peratus itu iaitu 180 per 100 darab 40. Dan untuk mendarab ni sebelum kita darab kita boleh potong dulu nombor di atas dengan nombor di bawah. Dalam Uh, cikgu akan potong kosong di atas dengan kosong di bawah dengan menggunakan CF10 maksudnya kita bahagi 10 180 bagi 10 akan tinggal 18 dan 100 bagi 10 akan tinggal 10 jadi itu kosong eh jadi lebih senang kita kata potong satu kosong di atas dan satu kosong di bawah begitu juga kosong yang ini boleh potong dengan kosong yang ini dan bawah dia dah tak ada nilai tak ada nilai sebab apa kalau per satu, contohnya 50 per satu ialah 50. Maksud 50 per satu tu ialah ada 50 biji rambutan untuk dibahagikan pada satu orang. Jadi seorang itu akan mendapat 50. Okey, jadi kelangkis ni bila satu tu tak ada apa-apalah perlu buat. Yang tinggal 18 darat 4. Cikgu tak hafal juga 18 darat 4. Sebab cikgu hafal 4 darat 9 je. 9 darat 4 saja limit dia. Jadi cikgu akan buat 18 darab empat. Okay, tapi kalau 8 darab empat tu, kamu tak dapat lagi, maknanya kamu kenalah baca buku sifir tu. Ka kalau tak hafal sifir tak boleh ke? Tak boleh ke cikgu? Saya tak boleh. Satu darab empat ni. Jadi, kalau orang lain dah siap soalan ini, kamu masih tak tahu perkataan apa nak guna orang dah dah siap dah sampai jauh dah jadi kamu baru nak buat jadi tak boleh lah jadi kamu kena hafal satu minggu satu sifir cukup sembilan minggu habis sifir jadi sembilan saja eh. Ya? Jadi 8 darab 4 kamu kena tahu jawapannya ialah 32. Dan 1 darab 4 ialah 4 tambah 3 ialah 7. Jadi jawapannya 72. Jadi kalau lah kita kata 180% daripada RM40 dan 180% tu duit cikgu maknanya cikgu ada uh, sebanyak RM72. Okey. Jadi nilai duit cikgu tu 180% dari duit yang kamu ada. Soalan nombor 6, 4 1 per 2 darab dengan 2 2 per 3. Jadi bagaimana nak selesaikan soalan tersebut? Jadi kalau kita mendarab dua nombor bercampur, kedua-dua nombor itu kena tukar dulu kepada pecahan tak wajar. Macam mana nak tukar pada pecahan tak wajar? 4.1.2 ialah 4 nombor bulat darab dengan nombor yang di bawah ni uh, pen, apa Ada penyebut apa ok jadi cikgu pun kurang ingat dah tambah 1 ok jadi 4 ni darab dengan bawah ni dan tambah di atas dan kita perkan dengan nombor yang di bawah sama juga nombor kedua Dua ni 3, 2 darab dengan tiga Dua darab tiga Dan tambah dengan nombor di atas Tambah dua Dan kita per dengan nombor di bawah Dan kemudian Ringkaskan Empat darab dua tambah satu Empat darab dua Lapan tambah satu Sembilan Jadi kita dapatlah Sembilan per dua darab Dua darab tiga Enam tambah dua Dapat lapan Jadi lapan per tiga jadi untuk pendarapan pecahan atas darah atas yang bawah darah dengan yang bawah. Tetapi sebelum itu jika ada yang boleh dipermudahkan iaitu pentingnya hafal sifir. Jadi kamu kena tahu si 2 dengan 8 ada dalam sifir 2. Mari kita baca sifir 2. 2 okey 2 tu mana 2 dak 1. Satu yang cikgu. 2 4 6 8. Okey jadi 2 berapa jari? Satu jari saja. Jadi satu. Kita okay, baca lagi. Dua, empat, enam, lapan. Bagi empat jari untuk lapan tu. Ada empat di sini. Begitu juga dengan CV tiga. Tiga, enam, sembilan. Tiga, satu jari. Dan tiga, enam, sembilan. Sembilan tu tiga jari. Okey, jadi kemudian tiga darab empat. Dapat dua belas satu darab satu, satu. Tapi dua belas darab satu boleh diringkaskan, dua belas. Kenapa jawapan dia dua belas? Sebab ada dua belas biji rambutan untuk dibahagikan kepada kamu seorang. Jadi, kamu dapat apa? Dapat semualah. Okey? Okey, jadi dapatlah. Jawapan dia ialah dua belas. Terus, soalan nombor tujuh 539 darab 1000 bukan 100 Macam mana nak buat dia? Kita darab dengan nombor yang ada satu Sama ada 10, 100, 1000 Kita cuma perlu alih tempat perpuluhan Okey, alih tempat perpuluhan tu masuk mana? Mana tempat perpuluhan ni? setiap nombor ada titik perpuluhannya. Kalau benda tu tak jelas, tak nampak, tak diberikan, titik perpuluhan tu ada di belakang sekali. Maksudnya, 539 perpuluhan kosong macam tu. Berapa kosong nak letak? Kamu letaklah berapa-berapa pun. -berapa. Boleh tak 2, 3, berapa-berapa saja. Okey? Dan bila darab dengan 1,000, kamu kena alihkan titik perpuluhan itu supaya menjadi nombor lebih besar. Okay, logik tak? Kalau 539 darab seribu, mestilah nombor itu lebih besar pada 539. Okay, jadi kamu alihkan berapa tempat perpuluhan? Tiga kerana kosongnya ada tiga. Jadi alihkan tiga kali, maknanya satu, dua, tiga. Dot di situ. Okay, jadi ada satu tempat ni belum ada kosong lagi. Letak kosong. Ha, jadi jawapan untuk soalan ini adalah 539000 iaitu 539000. Okey. Okey, soalan yang agak sukar sedikit di sini untuk uh, pelajar tahun 5 tapi kamu kena tahu logik untuk selesaikan soalan ni iaitu 602.4 darab berapa sama dengan 6024. Seperti soalan nombor tujuh, kalau kamu darabkan nombor ni dengan 1000, akan dapat nombor yang sama. Nampak tak nombor ni dengan nombor ni? Sama. Hampir sama. Macam itulah. Okey? nah ha, jadi ni darab dengan ni dapat nombor yang sama cuma titik perpuluhan tu ataupun nombor tu bertambah nombor dia. Kalau pun tengok sini, ada tak perbezaan dia? Cuma ni dengan ini apa beza dia? Titik dekat sini ni, titik dekat mana? Titik dekat belakang. Okey? Jadi kalau kamu alihkan satu tempat, satu titik tu alih satu tempat dengan yang sama kan? Ah okey. Jadi kalau yang ini kita darab dengan 1000 dan kita alihkan sebanyak 3 kali, yang ini kalau kita alih sekali maknanya kosong yang dia ada cuma ada satu. Jadi, jawapan Japan kat sini ialah 10. Boleh faham? Okey, katakanlah nombor itu a uh, 6024. Okey, ada uh, banyak lagi. Jadi kamu kalau contohnya asalnya nombor itu dekat sini. Okey, 6024. Nak 6024. Jadi alihkan satu dua pula. Jadi ini nombor ni akan jadi 100. Tetapi sebabkan soalan asal di sini ialah perpuluhan empat dekat situ. Jadi maknanya kita perlu alih sekali saja untuk jadi nombor itu 6024. Jadi nombor di sini ialah 10. Okay, nombor 9, 0.86 tambah 64.372 tolak 82 Tambah tolak, kita kena susun dulu. Kita tulis 0.86 tambah 64. Jadi, titik perpuluhan mesti sama dulu. Baris dia. Jadi, untuk nombor yang ini, 64 tu berada sebelum titik. Jadi, kita mulakan dengan 4, lepas tu ada 6. Pastikan kamu tulis dalam satu kotak, satu nombor sahaja. Untuk tak, tak ke tak nak ada kekeliruan. Jadi titik pun berada pada satu kotak yang asing. Ya? Eh? Dan selepas titik ada tiga nombor. Tiga, tujuh, dua. Okay? Jadi nombor di atas cikgu akan tambah satu kosong pada kotak yang terakhir itu untuk mengelakkan kamu keliru. Jadi kemudian dia tambahkan. Dan tambahkan setiap digit. Kosong tambah dua. Enam tambah tujuh. Tiga belas. Naik satu. Satu tambah lapan, sembilan sembilan tambah tiga lah dua belas Dua belas satu Sebelum tu, masukkan titik dulu Dan satu tambah kosong Tambah empat akan jadi lima Jadi satu tambah kosong lah satu Satu tambah empat lah lima Dan jadi enam puluh lima Okey, dalam kes ini Cikgu nak tulis terus kat sini Tolak terus Lima puluh lapan dua Cikgu letak titik dulu Sebelum titik ada satu nombor, kita letak bawah lima. Dan selepas titik ada dua, nombor lapan dua. Dan belakang sini ada tiga titik jadi kita letakkan kosong. Untuk tempat bulan ke tiga. Dan tolak. Dua tolak kosong ialah dua. Tiga tolak dua ialah satu. Dua tolak lapan tak boleh pinjam. Empat dan dua belas di situ. Dua belas tolak lapan. Ialah empat titik perpuluhan empat tolak lima tak boleh pinjam satu daripada enam Ingat. jadi empat belas di sini akan jadi lima empat belas tolak lima ialah sembilan dan lima tak tolak Ataupun tolak kosong Ialah lima jadi, jawapannya lima puluh sembilan perpuluhan empat satu dua nombor sepuluh Bundarkan 28.745 kepada satu tempat perpuluhan Bundarkan pada satu tempat perpuluhan Pertama, kamu gariskan nombor selepas titik perpuluhan Nombor pertama selepas titik perpuluhan Iaitu 7 Dan tengok nombor yang berada sebelah kanannya Adakah ianya 0, 1, 2, 3 atau 4? atau 5, 6, 7, 8 atau 9. Jika nombor tu dalam sini, tak perlu tambah apa-apa pada nombor 7. Jika nombornya adalah 5, 6, 7, 8 dan 9, kamu tambah 1 dekat nombor yang bergaris. Dalam kes ini, kita dapati nombor yang immediately, yang selepas 7 yang kita gariskan tu ialah 4. Jadi, kita tak payah tambah ataupun kalau kamu nak tambah, kamu boleh tambah kosong. Tambah kosong maknanya tak tambah lah. Okey? Dan uh, bila tambah kosong, dia akan dapat tujuh di sini. Dan titik dan kemudian dua lapan di sini. Okey? Jadi, apa berlaku pada nombor belakang ni? Kamu tak boleh tulis pun. Jika kamu tulis, dia akan jadi dua tempat perpuluhan atau tiga tempat perpuluhan. Seperti nombor asal. Nombor asalnya tiga tempat perpuluhan. Tapi kamu nak bundar pada satu perpuluhan Maknanya selepas titik itu cuma ada satu nombor saja. Jadi jangan tulis apa apa selepas tujuh. Jadi jawapannya dua puluh lapan tujuh. Bagaimana nak menukarkan tiga dua per lima kepada peratus? Jadi satu cara kamu asingkan tiga dan dua per lima kamu tulis masing-masing. Okey? Jadi kemudian nombor pertama darab 100 dan nombor kedua juga darab 100. Dan kita dapatkan jawapan 3 darab 100 dan 300. Yang ini kalau kamu tahu a uh, potong dengan sifir 5 tapi banyak sangat. Kamu kena baca sifir 5, 10, 15, 20 Ataupun kalau kamu dah biasa main dengan sifir Kamu tahu sebenarnya kamu main dengan sifir 20 Okey Sifir 20 ke sifir 5 uh, ha, Susah sikit nak cerita situ Jadi cikgu dah tengok saya rasa complicated sikit Jadi apa kamu buat? Kamu darabkan dulu 2 darab 100 200 dan bahagi 5 Jadi 200 bahagi 5 Jadi kemudian baca sifir 5, 5, 10, 15, 20, 20 adalah 4 Dapat 20 puluh. Dan turunkan kosong. Darat kosong. Dapat kosong. Jadi empat puluh. Jadi dua per lima. Ialah empat puluh. Per Jadi tiga ratus tambah empat puluh. Ialah tiga ratus empat puluh. Per Cara kedua. Ialah kamu tukar kepada pecahan tak wajar. Pecahan tak wajar. 3 darab 5 tambah 2. Nombor ini darab dengan bawah-bawah dan tambah di atas. Dan kemudian kamu tulis dia mau di bawah tu juga di bawah sini. Ya. Eh? Okay, jadi 3 darab 5 tambah 2. 3 darab 5, 15 tambah 2, 17. Jadi dapatlah 17 per 5. 17 per 5 ni yang kamu darab dengan 100. Okay. Jadi cikgu percaya kamu nak potong 100 dengan 5 ni. Tak boleh. Sebenarnya boleh. Okey, bagi CP5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Baru 10, 50. Jadi kalau 100, 50 darab 2, kalau ni 10, 20 lah. Ah, okay. Tapi uh, cikgu nak ajar cara senang je, cara senang kira. Okay, tapi yang tak ni tu boleh digunakan. Okay. Okay, jadi 17 ni darab 100. Tujuh belas nak saya tu berapa? Satu tujuh Dan ada dua kosong di belakang Masukkan dua kosong ni Dapat seribu tujuh ratus Dan per dengan lima Bahagi lima eh, Kita bahagi tu betul Satu tujuh kosong kosong Bahagi lima Lima sepuluh lima belas dua puluh Okey lima je Jadi dapatlah Tiga dapat 15. Potong Dapat dua pola eh Jadi satu tolak tu habis Jadi turunkan kosong jadi lima darab empat dua puluh dan turunkan kosong lima darab kosong dapat kosong jadi jawapan pandai terus kita akan dapat tiga ratus empat puluh peratus mana senang mana senang tu ikut kamu lah dan kamu buatlah ikut yang kamu rasa senang. Dan soalan terakhir 65.76 bahagi 12 Kita bahagi seperti nombor yang bulat Bahagi 65.76 Bahagi 12 Jadi kita tengok sifir 12 Kamu hafal sifir 12 tak? Kalau tak kita main tembak-tembak Teka-teka 12 darab berapa kan? Sebab 6 tak boleh bagi 12 Kecil Jadi 65 Ambil 65 Jadi 12 darab 3 lah kot Nanti kita teka 12 darab 3 Okey, 2 darab 3 6, 1 darab 3 36. Oh, 36 jauh lagi. Uh, cuba dengan 12 darab 6 pula. 12 darab 6, 2 darab 6, uh, 12 1, 1 darab 6, 1 darab 6, 1 darab 6. 72 dah lebih. Ah ha, darab 5 lah kot. Ha? jadi 12 darab 5. Jadi 2 darab 5, 0 1 1 darab 5, 5 tambah 1 jadi 6, 60. Okey, jadi benda ni kamu jangan guna tambah-tambah Jangan guna 12 tambah 12 ke Buat darab, buat darab Jadi kamu akan menghafal sifir tu secara tak langsung Okay? Ha, jadi nanti nombor tu pun kamu akan dapat meneka Kita boleh teka nombor tu Okay, tadi eksperimen cikgu main bantai-bantai je kan Jadi sebenarnya cikgu tahu pun Cikgu hafal pun sifir 12 tu Okay, setakat 12 darab 12 tu Okay, jadi kamu kalau boleh hafal Lagi bagus Okay, jadi 12 darab 5 60 Dan tolak Dapat 5 Nak turun 7 Pastikan titik tu Kita naikkan ke atas juga Tak Jadi jawapan dia 5 perpuluhan apa Berapa tu Kita selesaikan 5 per 7 60 Jadi Tak bolehlah, Tak boleh lah Apa 5 Jadi 12 darab 4 Jadi 4 jadi, dua darat empat, lapan. Jadi, satu darat empat, empat. Jadi, empat 48. puluh lapan. Jadi, empat puluh lapan, dua darat empat. Empat di sini. Dan, tolak. Tujuh tolak lapan tak boleh. Jadi, B dah kena dapat empat. Um, 4 tujuh belas tolak lapan ialah sembilan. Hafal tak? 15, ataupun, kamu tahu tak tujuh belas tolak lapan sembilan? Okey, kalau tak boleh, kamu terpaksalah belajar mengira punya jari lagi okey tapi bagus kamu praktis lah okey dan kemudian turunkan 6 jadi 96 96 tak ada lagi 32. ah okay, cikgu tengok dulu kadar 8 dulu okey 2 darab 8 6 ni 1 1 darab 8 8 tambah 1 9 jadi 96 jadi 12 darab 8 96 tolak okay, kena dapat jadi jawapan dia sama dengan 5.4 lambda. Okey, jadi itu dulu untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi.